Di bumi, laut, dan di udara, begitu banyak kisah tersimpan. Betapa... lupa aku. Langsung aja refnya. Jadi chorusnya? Maaf, chorusnya. Dunia Jalan dunia impian. Assalamualaikum dan juga selamat menonton pada anda semua bersama dengan saya Hazmi Hassan Dan saya Hazwan Nazri. Kita dalam cerita apa ni? Cerita malam Jumaat, bukan cerita biasa. Setiap orang ada kisahnya. Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Tak terduga penuh kejutan di setiap sudut. Jelajahi mimpi, menikmati suasana. Bila rasakan getarnya jangan ragu, ikut. Alhamdulillah dipertemukan lagi di panjangkan usia kita kan. Dapat juga kita orang kata tu menyaksikan lagi episod kita kali ni bersama-sama dengan audien-audien yang kita cintai. Ya betul. Gitu. Terima kasih yang dah lama subscribe, yang baru subscribe pun terima kasih juga. Yang like, share pun terima kasih pada korang. Yang komen-komen pun terima kasih juga. Walaupun ada komen-komen yang tak sepatutnya. Okeylah, komen-komen tak sepatutnya tu sebenarnya kita nak clarify lah. Kadang-kadang apa yang kau nampak dekat studio ni tak seperti apa yang kau fikir. Betul. Kadang-kadang ada yang kata apa ni, tak buat benda tu untuk tetamu, tak buat ni untuk tetamu. Kita dah fulfill kan dah. Walaupun masih belum ada sponsor yang besar, tapi kita masih mampu lagi. Okay? Tapi jangan risau kan. Dan terima kasih juga pada korang yang sekarang ni dah pun boleh mula-mula menjengah Spotify ataupun Sukan 5 Spotify Sukan 5 yang mana selalu kalau sebelum ada komen-komen kan, dia kata apa, Abang keluarkanlah dekat Spotify. Betul. Kadang-kadang biasa tu kat YouTube kan, dia kadang-kadang biasa kita panggil apa kan, lock screen kan, bila lock screen YouTube kan dah tak boleh dengar, terpadam. Okey, kita dah masukkan dah dekat Spotify. Harap korang dengarkan juga dekat situ. Betul. Follow kat kita kat situ. Ya. Subscribe terus. Kan nak sangat. Kau rasa macam kau rasa nampak macam berangin. Okey. Sebab yelah dia orang nak macam-macam aku bagi. Aku bagi sebab aku teringat komen-komen yang tu. Okay, relax. Okey. Tolonglah jangan bagi Azwan ni. Dia seorang yang pemarah. Kejap. Belum duduk dulu. Tak introduce lagi. Okey, dan jangan lupa juga pada anda semua dapatkan haruman rasmi Cerita Malam Jumaat Re Amo. Re Amo, yang mana kau boleh sembuh-sembuh hidup. Hirup. Cecek. Macam tu dekat rumah. Betul. Ada yang tanya tau, bang, produk abang ni kalau sembuh berapa lama tahan? Okey. Aku tak tahu. Dia masukkan tahan tahan bau ataupun tempat yang dia sembuh tu. Beritahu by the way, nak beritahu ni bukan ubat kuat. Betul. Ini sebenarnya ada pewangi rumah. Pewangi fabrik. Fabrik bukan rumah lah. Mana-mana ada fabrik lah. Betul. Kereta boleh. Semualah, semua tempat-tempat yang fabrik boleh sembuh sebenarnya. Dia boleh tahan 6 hingga 8 jam sebenarnya dekat fabrik. Boleh. Lama juga kan. Lama lah boleh tahan lah. Okay. Dan kalau kita tengok itu hari promo kau dah beritahu yang kita sekarang ni memang dah worldwide. Worldwide, betul. Sampaikan tahap artis Indonesia nak datang. Wow. Sorry kita cut balik. Sampaikan tahap dah worldwide dah worldwide dah CMJ ni. Luar negara, luar daripada Malaysia. Sampai artis luar negara pun datang juga. Siapa? Ini dia kita nak bagi tahu, the one and only, yang paling mini dan paling comel. Minion. Bukan. Nanti bukan Minion. Bukan. Okey, yang paling cute sekali kita ada Bocil Bancin. Cil, bangun nak. Dah settle ya? Udah. Belum. Iya kak. Baru mula, duduk dulu. Tadi kau ingat pukul 7 kan? Ngomongnya harus Ini dah pukul 10 nih, kena tidur. Tidur awal. Tidur awal, budak baik. Belum mulai ya? Udah dimulai. Tak apa, bincang aja terus sampai besok. Saya boleh tunggu sini. Hai guys, saya Bocil Bancin. Terima kasih untuk jemputan malam ini. Jadi sebelum mau pergi terusan, mau diteruskan lagi. Terus. Okey. Mau ditanya satu soalan dulu ya. Boleh
ya. Apa itu? Ya kayaknya kalau datang sini mak bapaknya nggak marah ya. Malam-malam gitu datang duk ngobrol-ngobrol. Sebetulnya marah. Maknya tunggu di atas bumbung tadi. Wah. Ini aku takut ni. Okey Bocil, terima kasih sebab sama-sama. kamu punya masa untuk datang di Cerita Malam Jumaat. Ya. Benar. Jadi seperti Walaupun sebenarnya kita udah setting dari 3 tahun yang lalu. Ya. iya. Tapi kamu yang busy banget deh. Kamu pun biji juga. Bijiku dan bijimu sama-sama biji. Jadinya kita sama-sama kebijian. Nggak boleh disatukan bijinya. Nanti biji sangat. Iya. Tapi kamu pulang dari umrah bahasanya dah lain ya. Ya udahlah. Dan ini. lembut, soft spoken. Oh, soft spoken. Tapi masih kurang ajar ya. Itu tidak boleh dibuang. Tak itu. boleh dibuang. Ya, macam nampak hidayah. Kenapa? Alhamdulillah. Binti apa? Binti Abdullah. Okey Bocil, terima kasih lah sekali lagi kita bagi tahu untuk datang ke Cerita Malam Jumaat ni katanya daripada seberang ni. Seberang mana? Bukan, Seberang price. maksudnya daripada Indonesia. Ya betul. Ya. Saya khusus dari Indonesia. Pup. Landing di depan ini, depan bangunan. Terus saya datang sini Bagus. Betul. untuk menghibur malam Jumat Anda. Cantik. Cuma tadi kami agak sedikit pelik. Kalau sini Pelik? pelik tu kalau sana bukan jelek ya. Bukan jelek, jelek. Pelik macam Jangan. aneh. Aneh. Kayaknya jangan tukar jadi R ya, lain itu. Okey. kami agak sedikit aneh ya sebab baby strollernya tadi kamu parking di Ya, jangan bilang-bilang. Oh, saya aja. Baby stroller itu alat aku, transportasi aku kemana-mana. Oh. Aduh, kamu bocorkan lagi. Okey, Bocil. Jadi untuk Cerita Malam Jumaat ni kita nak dengar dulu. Kenapa? Dia typical Malaysia kan? Kalau jumpa Kalau jumpa orang luar, Indonesia cakap Indonesia. Ya nggak apa-apa, kita Indonesian aja. Ya bisa. Ya kan, boleh kan? Bisa. Jadi kamu ni girlfriend. Ya kan. Jadi Ya kan, boleh nak kita ngobrol-ngobrol ya gitu. Bisa dong. Jadi kita mau ngomongnya, Iya. jadi mau ditanyanya kalau sebelumnya bergelar itu artis ya. Bisa nggak kamu ngomongnya itu macam aku? Bila aku cakap Malaysia, orang, dah Malaysian betul lah. Kamu tuh masih ada dialek Malaysia. Boleh tak kamu cakap bahasa Indonesia? Tidak ada. Iya dong. Nggak gitu. Oh, enggak perlu. tak ada? Oh, enggak perlu. Coba kita tes ya. Okey, biasa. Malam minggu ni kita nongkrong di mana? Oh, nongkrong. Nah, Di kedai Pak Jabir aja. reject. Tak boleh. Reject. Okey. Hai. Kamu. Ya. Malam minggu ni kita nongkrong yuk. Ya, ayo dong. Tanya dia. Habis Enggak ada. Ayo dong. Oh, tadi. Ya betulnya gimana? Sebetulnya ayo boleh aja gitu. Oh, gitu. Dia tidak harus mesti ada dong-dongnya. Enggak dong. Kita mana tahu. Ya Okey. nanti latihan ya. Jadi Bocil, sebelum kamu bergelarnya selebriti, artis. Iya. jadinya Oh, aku artis ya. Ya, kalau Okey. kami tengoknya kamu tuh sekarang udah jadi popular kan di popular. Malaysia, di Alhamdulillah. Brunei. Betul, sebab Ya. kami kenal kamu di Maharaja Lawak dulu, Sehu. Tapi sebelum Maharaja Lawak, siapakah Bocil di Indonesia? Kamu di mana? Indonesia kat mana? Jeng. Kita mulai. Okey, silakan. Jeng. Bukan wants to be Ada billionaire. musik intro ya. Ah. Maaf, batuk. Wah, Ada air. dekat mic. Okey, apa tadi soalannya? Jadi sebelumnya kamu bermula sebagai seorang seniman. Jadi di Indonesianya dulu kamunya bermula sebagai apa? Sebagai Smurf kah apakah dulu? Sebagai hobbit. Okey, sebelum seni di Malaysia atau di Indonesia? Kedua-duanya. Okey, sebelum aku masuk terjun ke dunia seni, ya aku rakyat biasa, rakyat jelata yang selepas sekolah, selepas SMA ya, kalau di sana lepas SMA itu aku ikut audition IF. Woi, Akademi Fantasia Kamu terkejut kan? Afi. Iya betul. Afi. Ha. Menuju puncak gemilang cahaya. Ya. Asik. Oh. Nah itu aku ikut itu 2005. Okey. Jadi bila aku ikut audition itu TV ni nampak ini macam unik. Ya. So kita panggil walaupun aku tidak masuk ke akademia itu dapat 12 besar, tapi diorang panggil aku ke Jakarta untuk
invitation lah. Sebab paling unik di audition pada 2005. Dia ambil lah Surabaya, Medan, Palembang, Jakarta, mana yang paling unik. So orang undi aku. Makanya dia orang panggil aku ke Jakarta. So start dari situ. Bila masuk TV, aku tak mau sia-siakan. Ini peluang aku. Kan dari dulu aku teringin dapat bekerja seni di Jakarta. So bila nama channel tu Indosiar yang sekarang banyak Dangdut Academy. Bila dia panggil aku ke Jakarta, aku tidak mau sia-siakan kesempatan. Aku pergi casting ke production house Multivision zaman itu. So bila pergi sana, dia orang pula sedang cari pelakon utama untuk jadi cerita Cuba Teka. Tidak apa. Dunia Hayalan. Salah. Kamu? Karakter aku sesuai jadi apa? Inilah. Orang gede lah. Pari-pari. Hobbit. Hobbit. Pari. Cerita tuyul. Tuyul. Yes. Oh, yang udah disebut tadi. Ya, yang tadi kamu cakap tuyul. Tuyul Kamu betul cakap, lah, pernah jadi tuyul. Betul. Kamu cek duit dulu, masih ada ke tak? Nah, aku tak apa sebab aku tak berduit. Memang aku boleh cium. Jadi bila aku casting pergi sana, dia orang memang sedang cari pelakon kan. Memang tengah cek toyol lah. Tengah cari toyol. Sebab toyol yang lama dah taubat gitu kan. Pelakon yang lama tu dia tak tahulah dah taubat ke dah kaya. So dia ambil aku. Start dari situlah. Baru satu ikut casting lagi, ikut projek. Sebetulnya termasuk aku dapat jadi seniman ini termasuk mudah menurut aku ya, dibanding orang yang harus mengamen dulu, harus ini dulu, kalau harus jual ini dulu, jual itu, jual barang, jual apa gitu kan. Jual badan. Kalau aku Jual badan. so kalau aku dimudahkan urusan ke situ, cuman memang proses dia tidak langsung pop, langsung famous. Ada tahapan-tahapan dia. Dari sinetron itu aku pergi ke cerita dongeng. Kamu udah hidup belum masa aku cerita dongeng? Dah, dia dah hidup dah. Yang gimana lagunya? Coba 1, 2, 3. Dunia. Gimana fals? Ulangi. Enggak hafal Ada sudah. cengkoknya. 1. Kamu bagi dia punya rhythm dulu. Rhythm. Rhythm apa tu? Bagi duit. Muzik dia macam mana? Okey. Di bumi, laut dan di udara, begitu banyak kisah tersimpan. Betapa tak boleh. Betapa lupaku. Langsung aja refnya. Jadi chorusnya? Maaf, chorusnya. Dunia Yalan. dunia Pian. Ibu Pari. lagu rap pula gitu. Dunia yalan, dunia Impian. Nah itu dia. Jadi aku syuting di sinetron itu dalam banyaklah beberapa judul. Ada jadi monyet, jadi ular, jadi jadi binatang ya kamu segala binatang. Bukan aku jadi binatang, tapi macam kawan aku syuting. Ada monyet, ada kuda, ada ular gitu. Kalau dekat sini, kalau ada monyet, ular semua ni, kita panggil dia bukan binatang, kalender. Apa? Kalender. Sebab sini ada kalender tahun naga, tahun anak. Kalau sini kalender lah. Sio ya. Jadinya syutingnya tu dalam berapa tahun di sana? Itu 2007. Dalam setahun itulah banyak juga program yang aku buat gitu kan. So alhamdulillah pula program itu tayang di Malaysia, ya kan. Jadi setelah syuting itu lebih kurang aku ada dalam 50 judul lah di Indonesia yang aku syuting. Banyak. Tapi tidak famous. Gitu. Kasian ya. Ya, gitulah namanya proses ya kan. Betul. Jadi bila 2011 aku dapat DJ radio. Start dari situlah aku macam public speaking dah okay, confident level dah high level. Lepas tu link pun dah banyak. Salah satunya kenal dengan orang-orang orang-orang power lah gitu kan, yang boleh dapat link ke Malaysia gitu. Tapi radio tu radio nasional. Radio Jakarta, radio dangdut.
Radio dangdut. Iya. Contoh-contoh kalau di sana gimana? Bagaimana talk setnya, DJ radio. gitu ya. Ya, contohnya. Okey. 3, 4. Iya. Assalamualaikum, saya bocil bancin, bodinya kecil, banyak cintanya. Kembali lagi di jam 12 malam sampai jam 3 menemani teman dangdut selama 3 jam ke depan. Asik musiknya, asik goyangnya. Gitu. Oh. Baik. Tak gila. Tengok 12 tengah malam sampai 3 pagi layan dangdut. Yes. Ya, itu radionya memang 24 jam. Dia DJ 12 tengah malam sampai 3 pagi layan dangdut. Iya. 24 jam radionya radio itu tu, aktif. Iya. Dia radio yang famous lah kira kat Jakarta. Iya, radio dangdut nomor 1. Nombor 1. Masa itu. Tahun 2011. So dari 2005 ke 2011 itu masa-masa aku kerja di Jakarta lah. So bila 2011 itu dah setahun siaran di radio itu, aku dapat kenalan, dapat info kalau ada audition lawak di Malaysia katanya. Aku awalnya takut, macam skeptis lah. Aku bukan pelawak gitu kan. Tapi memang acara aku itu komedi. Yang di radio itu komedi dangdut. So, tapi kawan aku bilang, tak apa, kamu coba aja. Tapi aku tidak ada grup gitu kan. Grup sama kamu tidak boleh, aku sudah ada grup gitu. So, okey lah, tak apa, kita coba kan. Coba bila dah jumpa di sana, jumpalah dengan Eko, dengan Vika. So kita dijadikan grup, kita kenal di situlah masa audition itu. Baru kenal baru kenal di situ. Tapi Eko pula nampak kita macam okey, ni best ni. Kalau gabungan dengan 2 size ini dijadikan 1, 2 karakter gitu kan. Akhirnya yaitu kita jadilah Sehu masa itu. Kawan aku pula yang ajak tu, dia tak dapat. Dia masuk minggu pertama kedua saja. Dia kumpulan apa tu namanya, cair. Gitu. Rezeki ya. Rezeki itu. Chemistry aku dengan Vika dan Eko tu pula bolehlah diterima oleh Malaysia. Ya, betul. Gitu. Jadilah tu sampai final kan. Ya, pergi final. Macam mana dapat nama Sehu? Apa maksud Sehu? Sehu itu sebenarnya itu pun kita dapatnya otodidak, macam spontan lah. Cakap Eko cakap, okey kita buat namanya Sehu yang berarti suhu. Suhu tu macam sifu lah. Sifu, faham? Speaking. Ya, Ya, sifu macam guru gitu. So dia ambil kata itu. Lepas tu kita pergi ke Malaysia. Dan alhamdulillah kita diterima. Lawakan kita itu diterima Malaysia kan. Dan pada saat itu ada bos jugalah, bos TV bagi tahu, kamu ini kumpulan Sehu ini banyak undian dari Sabah, Sarawak, Johor Bahru. Itu 3 negeri yang katanya banyak supporter minat kita. Sehu lah tu. Nah, kita memang undian tu memang selalu 3 besar lah gitu kan. That's why tepuk untuk yang support kita. Sehu. Tu dia. Tapi Bocil, nak tanya sebelum kita cerita pasal di Malaysia, kita nak tahu dulu industri komedinya dulu di Indonesia. Kalau zamannya kamu dulu tu, komedinya di sana adakah stand up ataupun grouping? Jadi macam aku, ya aku dah bilang kan, aku dari awal. Kenapa bergegar dia? Kamu langgar, mulut kamu langgar tadi. Gitu. Jangan tegur, jangan ditegur. Hai Gur. Jadi meremang ni. Jeng. Dia langgar pun. Apa yang nak mengemang sangat? Dia langgar. Dia suka buat. Patutlah Indonesia banyak cerita horor. Yang tidak horor je pun. Tidak horornya. Apa tadi pertanyaannya? Okey, perkembangan komedi di sana. Perkembangan Indonesia. Aku tak berkembang. Ya, kami tahu di backgroundnya kamu bukan komedian. Tapi backgroundnya bukan komedi. Tapi kalau di Indonesia, komedi itu memang dari dulu dia dah memang banyak audition ya. Dia buat macam kontestasi lah, macam Raja Lawak macam tu. Itu memang dari tahun berapa itu memang Indonesia dah mula buat gitu. Ada program reality. Ada dulu program. Sebetulnya dari dulu sudah ada, tapi untuk program pencarian bakat yang saya ingat ya itu dimulai pada tahun
2.000 ke atas, itu namanya API, Audisi Pelawak Indonesia. Di situlah start banyak yang artis-artis komedian Indonesia yang sekarang ini famous. Antaranya? Macam Sule. Sudah dari situ. Sule dari situ, macam Wendy Cagur. Banyak lah gitu kan. Pas tu start dari situlah komedi Indonesia tu mulai berkembang gitu. Pas tu sekarang pula buat lagi stand up komedi. So memang berjibun dah pelawak di Indonesia. Jadi kadang kita buat lawak itu memang sehari-hari memang dah macam aku lah kan. Memang dari kecil orang cakap ini bisa menjadi pelawak ini gitu. Macam karakternya memang kata orang pelawak tapi betul. Aku di entertain tidak ada buat lawak masa itu. Yang aku start buat lawak itu di Maharaja Lawak Mega. Itu first. Betul, itu first. Dan langsung ke final. Memang berbakat lah. Kira ada bakat lah. Sebab karakter tu. Sebabnya karakter yang unik. Betul. Jadi ni kalau di Malaysia pula waktu tu kita baru diajar-ajar macam baru nak berkenalan dengan. Kamu dah lahir waktu itu? Sudah. Sudah. Dia tanya aku macam aku umur 19. Sudah bocil. Kamu punya looking macam budak-budak. Tengok rambut dia tu Iya, tapi kalau nak kata budak kamu lagi nampak budak. Tapi waktu tu di Malaysia kita baru nak mungkinlah tahun kita lah rasa macam baru nak menjengah bakat-bakat daripada luar. Maksudnya menjengah baru maksud tu kan? Betul, menjengah tu apa? Menjengah tu maksudnya macam ni. Ada bilik air. Itu mengendap. Itu mengendap. Oh bukan. Okey, menjengah macam mana? Dia pun tak tahu. Menjengah tu kalau kita tengok sanak saudara. Itu ziarah. Oh, itu ziarah. Tak apalah macam ni, menjengah ni tingkap. Okey, macam ada jiran sebelah balik. Bawa balik TV besar, kita macam buka tingkap macam boleh tiba gitu. Yang tu. Mengintip. Mengintip. Lebih kurang lah. Tapi mengintip macam saya. Okey, menjengah. Jadi ni waktu tu kita baru nak menerima. Dan akhirnya Sehu datang tepat pada masa dia juga sebenarnya. Right time, right place. Betul. Akhirnya kita boleh terima Daulak Sehu ni. Kita baru faham. Oh, di Indonesia rupanya begini. Ya, time tu memang lawak di Indonesia seperti tu banyak gitu kan. Kita lebih ke gestur. Makanya karena kita fikir gini, kita bahasa, apalagi pada Eko ya, dia leader kita untuk buat lawak itu setiap minggu dia memang yang cari idea, ya kan? Tapi dia di bahasa dia kurang sebab dia orang Jawa ini, jangankan bahasa Malaysia, dia bahasa Indonesia pun ada sedikit pelat dia lain, ya kan? So bila kita buat gestur lawak dengan gerakan. Ini lebih bisa diterima. Betul. Gitu. Jadi kita menutupi kelemahan kita sebetulnya dan kita menunjukkan kelebihan kita gitu. Untuk menutupi kekurangan kita gitu. Macam tunjuk sangat tu. Iya. Makanya dan alhamdulillah itu bisa diterima Malaysia. Jadi macam kamu sini bocil, Azwan ada apa nak tanya dulu? Aku nak tanya benda ni lain benda lain lah. Okey, nak tanya minta maaf dulu. Minta maaf dulu. Benda ni sepatutnya aku tanya berawal. Dimaafin tak bang? Benda ni berawal tanya. Sebab raya aku maafkan. Okay, maafkan Nama sebenar kamu Bocil ke? Nak tahu tak Bocil Ben. Oh tajuk. Dia barang. Ini aku takut buat orang ni. Ini bukan ada belaan, bukan ada barang. Ini boleh pakai dia barang. Oh, kamu tak kenal dia ya? Kenalan dulu, kenalan. Siapa ikut ke rumah nanti. Jangan dibuat sebab takut betul-betul. Okey, Bajin, nama benar kamu apa? Takut orang. Okey, nama sebenar aku sebenarnya pertanyaan ini kamu tidak tanya di sini pun tidak apa-apa. Kamu cari di Google pun sudah ada gitu. Tak apa. Nak awak sebut. Okey, nama sebenar aku Muhammad Abdi Zain. Muhammad Abdi Zain. Ya, kami 3 bersaudara, tapi 3-3 di entertainment. Abang aku Maher Zain, dia di luar negara sana. Kakak aku Zana Zain. Ya, kamu tahu Zana Zain ya? Ya, macam mana lagunya? Sudah puas. Itu kakak aku lah. Zana Zain. Dia tahu Pak dah puas je. Dia tahu tu je Pak yang nak puas aku. Yalah, yang nak puas akulah kan. Kamu yang paling bongsu lah. Ya, tidak, aku 7 bersaudara. 7. Ya, semuanya kecil-kecil je.
Oh semua. Itu Snow White. 7 bersaudara, aku anak kelima. Oh nak kelima. Tak betul ke? Ke Snow White ni? Cakap betul. Cakap betul. Kau pikir keluarga aku dikutuk ya? Tidak, semuanya normal size. Aku saja yang abnormal. Oh, antara Wow. Ya, tapi keluarga aku banyak dia di government. Kalau aku sendiri yang sebetulnya sebab orang tua aku pun guru kan, cikgu. Dia pun teringat aku kerja jadi government juga. Okay. Kalau di Indonesia panggil PNS. Tapi aku tidak boleh. Aku tidak suka kerja yang dipaksa. Bila kamu harus ini, aku tak boleh. Okay. Jenis yang nak freelance gitu kan. Makanya aku lari ke jalur entertain. Nah, kalau macam ni oke. Kan kalau aku free, kamu panggil aku, oke aku free, ayo. Kalau enggak gitu. Oh, jadinya kalau di Malaysia, kalau mau kerjanya government, kita ada macam physical ni perlu ada BMI. BMI itu apa? Body Mass Index in English. Oh. Kalau di bahasa Melayunya kiraan ukuran badan dan berat. Depend pada dia punya. Kalau militer iya. Kalau polis iya. Kalau dokter iya. Yalah, samalah kat sini pun. Tapi kalau kat macam office Okey gitu je, kan, tak okey payah. je kalau otaknya mampu kan. Besar pun dia tak ada otak, tak boleh guna. juga. Betul. Kadang-kadang benda besar belum tentu lagi boleh puaskan semua orang, boleh bekerja. Betul. Maksudnya Kenapa badan kamu besar. pegang dia? Kenapa kamu pegang dia? Itu boleh jadi isu tuh. Kita bila bercakap tak boleh tunjuk kawan. Oh, tak tau. tunjuk. Ya, memang besar tak jaminan kan Ya, memuaskan. Kecil tak apa, yang penting rajin. Yang penting kamu rajin bekerja okey. Ya, betul. Tidak apa kecil, yang penting stylenya gitu. Ini kalau Stylenya ada- boleh pergi gitu. Kalau ada family buka depan anak-anak ni aku tak tahulah kan. Hancur. Hancur lebur lah. Okey, habis tu daripada nama Muhammad Abdi Okey, Zain tadi. tapi aku cut sekejap Okey, ya. okey. Kamu cakap anak-anak. Kamu tahu tak bila aku buat di sosial media, viewers aku tuh follow banyak anak-anak tau. So bisa jadi yang nonton pun anak-anak nanti. Ya. Betul juga tu. Okey, langsung. Okey soalan dia. Nama tadi Muhammad Abdi Zain. Abdi Zain. Ya. Macam mana jadi bocil? Ya itu aku cakap tadi. Aku masa DJ radio. Tadi dah cerita ke belum? Dah tadi. Tapi tak live. Tapi tak live kan. Tadi off the record ya. Off the record. Alamak, Sebab tak kenapa ulang tak balik. record tadi? Betul aku Okey. ulang balik. Jadi bila aku DJ radio, kita nak nama tu bukan nama sebenar. nama lain lah, nama stage gitu. So aku fikir aku nama apa ya? So aku ambillah nama aku pertama kali syuting di Indonesia, yaitu namaku Bocil. Di sinetron ini namaku Bocil yang aku masa tu pelakon utamanya lah. So aku fikir aku nak ambil nama ini, jadikan nama aku seumur hidup gitu, biar menjadi ingatan gitu kan. So aku ambillah nama Bocil tu 2005. So untuk melengkapi nama aku ambil nama dari marga. Aku orang Aceh tapi ada marga. Marga ni maksudnya. Marga ini margarin, tahu margarin? Nah, bukan sama tahu. Tu margarin. So di Sumatera ini dia ada marga keturunan dari bapak, macam orang Chinese ya. Nama keluarga Nama keluarga dari bapak gitu. So okey. aku namanya marganya Bancin. Dari suku Pak gitu. Panjang sebetulnya, tapi nanti kamu lagi stres kan. Apa itu Pak Ini ya? pun dah cukup stres dah. Ya, betul. Makanya aku ambil Bancin untuk menyambung nama Bocil Bancin, bodinya kecil, banyak cintanya. Tapi bila sekarang nama Bocil itu berseliweran tahu? Banyak. Banyak sangat orang gunakan Bocil untuk budak kecil kan. Aku rasa namaku dah tercemar. Bila orang cakap Bocil, oh ingat nama aku ni aku ikut orang viral, padahal aku buat budak ni belum lahir lagi. Gitu. Boleh tak diubah? Jangan marah. Marah aku. Astagfirullah. Oh, jadi itu kisah namanya. Ya, Bocil Bancin, bodinya kecil, banyak Cintanya. tepung.
Sebab dekat tempat aku pun ada juga tau yang karakter dia macam bocil. Dia kecil je. Nama dia panjang. Nama dia Muhammad Syauqi Diamond Ahmadul Shah. Lepas tu dia duduk fikir nak nama apa je nama untuk stage name dia kan. Dia dapat satu idea. Simple je. Dia orang mana? Dia belah-belah ni 9 macam tu lah. So nama dia singkat dia orang panggil simple gila. Dia kan kecil kan. Nama dia Lawak ni. Ini lawak ni. Stand by. orang tanya, okay, nama stage kau apa? Kerdil. Okay lah. Susah aku dah nak bagi dia fit lagi. Mahal ni. Aku dah nak bagi dia fit lagi. Memang tak tahan lah. Nama dia Khairul Ehwan. Kan nama dia tadi Muhammad Diamond Ahmadul Shah. Masih hidup tak dia? Carap tu. Hidup lagi. Boleh panggil tak malam ni? Malam ni tak sempat lah. Tapi orang panggil dia Kedil. Ada seorang tu macam tu lah. Kan? Dekat event Siapa namanya? Yang tu kita panggil apa? Kita panggil ketot. Saya ada kawan juga. Nama dia Khairul Omar Tengku. Tengku. Ya, panjang kan nama dia tu. So nama kamu yang singkat apa? Dia panggil Cot gitu. Okay. Diam tak diam kita ada 10 minit lagi ni. 10 minit lagi. Kan? Baru dah. Okay dah. Dah cukup. Dah. Okay, kita take a break dulu. Serius Okay. lah. Sudah nanti kita sambung. Nak banyak nak tidur sini. Off dulu mic dia. Okay, daripada korang semua jangan ke mana, stay tune dan jangan lupa dapatkan haruman rasmi Cerita Malam Jumaat. Reamo. Letak dah dekat mana-mana, spray dah dekat bahagian-bahagian fabric ada dekat rumah. InsyaAllah wangi. Dan lepas ni kita akan masih lagi bersama dengan Bocil Bancin. Body yang kecil, banyak cintanya. Asyik. Asyik. Cerita apa? Cerita Malam Jumaat. Bukan cerita biasa. Setiap orang ada kisah. Kerdil. Ketot. Cot. Cot dah.